Oke. Standing, relax. Oke, kembali ke belakang dulu. Dua-dua. Hei, Nando, ada itu. Hei, saya tahu. Bagus. Ah, ah, ah. Kembali ke belakang. Bek. Kalma. Big body push. Fly. Oke. Oke, pas. Tahan dulu. Tahan lagi. Tahan lagi. Tahan it. Go. Abdominal pull. Sorry. Fly. Tahan lagi. Troka. Oke, kembali ke belakang.